Coba di sini kepada Saiful Nizam. Tanjungan tipis di situ, berani dan Khalid Jamlus. Oh, masuk! Dari Khalid Jamlus dalam keadaan kena gairah menyerang tanpa diduga. Pada bulan Jun tahun ini, bekas penyerang kebangsaan Khalid Jamlus terpaksa menutup perniagaan kedai makannya di Lepak Kod Batu 7 Si Jangkang, Kuala Langat, Selangor yang dibuka sejak 9 bulan lalu. Dia yang mengusahakan gerai daging salai masak lemak cili api terpaksa membuat keputusan sukar itu. Dipercayai kesan daripada pandemik COVID-19 dan Perintah Kawalan Pergerakan PKP berikutan tiada pelanggan. Walau bagaimanapun, kerana sikap tidak berputus asa, beliau kini bangkit mengusaha kembali perniagaannya pada bulan Oktober ini. Sumber kini berkesempatan menemu buah beliau bagi mendapatkan perkembangan terkini perniagaan miliknya. Benda ni berlaku masa bulan 4-5, Alhamdulillah. Di sini Alhamdulillah. Lepas tu, start puasa. Lepas tu berlaku pula cetusan di mana ke arah orang kata negara kita nak istiharkan lockdown. So masa tu dah nampak dah customer pun kurang datang. Makin hari nampak kekurangan dari segi orang kata pelanggan-pelanggan lah. Mungkin disebabkan COVID dah merebak dengan begitu kuat sekali kan. So masa bulan puasa tu, yang hari yang kelima, 15-16 tu, saya dah nampak dah memang tak boleh nak pergi dah. And then duit pun terpaksa rolling pun dah tak ada dah. Disebabkan COVID tu, saya buat keputusan lah, saya gulung tikar. Memang dah tak ada modal, tak boleh nak pergi lagi kan. Lepas saya dah gulung tikar, and then berlaku pula cetusan kat mana saya pun telah dijangkiti COVID. Dalam bulan 9, awal bulan 9. So dalam sebulan tu dah settle lah semua. And then masuk penghujung awal bulan 10 tu, kawan maklumkan lah, suruh saya mula meniaga balik disebabkan ramai yang masih nak merasa daging salai tu. Lepas tu atas cetusan kawan-kawan dan juga sahabat-sahabat lain, saya start balik lah meniaga. So hari ni hari yang ke-6 saya meniaga. Macam biasalah, dia ibarat meniaga ni macam ibarat ombak. Hari ni ada, besok ombaknya besar, lusa tak ada langsung kan. So itu lumrah orang meniaga lah. InsyaAllah saya akan teruskan jugalah meniaga ni sehingga ada peluang lain kalau ada rezeki, insyaAllah. Kalau di gerai saya, saya cuma cetuskan daging salai dengan ayam masak lomak cili api je. Daging salai masak lomak cili api dengan ayam kampung masak lomak cili api. Air tangan sendiri lah. Yes. 6 hari ni air tangan sendiri lah. Sebelum ni kita guna partner yang masak. So 6 hari ni, actually bukan 6 lah. First, second, 4 hari lah air tangan sendiri lah. Tapi Alhamdulillah, saya jenis yang orang kata bila meniaga ni, saya suka dapatkan review ataupun feedback daripada customer lah. Sebab saya nak mereka ni bila merasai masakan saya tu, ibarat orang kata enjoy to eat. Maknanya tak macam, macam mana cakap keselesaan tu makan tau, menikmati juadah tu, masakan tu. Saya jenis macam tu. Sebab tu kadang-kadang bila customer saya tak kenal pun, saya tanya, bang macam mana? Okay. Oh, pedas. Lepas tu cakap, bang kalau tak pedas, tak masak lomak cili api bang. So saya kat arah macam tu lah, saya cuba perbaiki hari demi hari lah. So once dah dapat tune dia, insyaAllah saya akan terus maintainkan lah masakan tu. Ibarat melalui liku-liku kehidupan tu dah biasa dah. Jatuh, bangun sampai berluka-luka. So ini dah jatuh, berluka dah, bangun lagi. Sebab saya tahu rezeki Allah tu luas. Jadi tu yang cetus ni benda ni, sebab saya jenis yang macam jenis nak saut cabaran. Maksudnya, okay, kali ini aku masak. Aku nak masak, aku nak cabar diri aku. Aku boleh masak tak? Itu yang kadang-kadang menung satu hari tak boleh tidur. Okay, macam mana aku nak masak? Jiwa kau ataupun kemahiran kau bukan kat dalam dapur, kan, kat padang, tapi masak. Okay, bagi aku benda tu nothing is possible. And then bila saya dah start pegang sudip, kuali, and okay, dari situ lah saya belajar. Macam saya masih baru tapi saya belajar. Tak salah belajar kan. Jangan cerita pasal padang. Jangan cerita pasal padang. Ada rezeki, insyaAllah.
Kalau ada rezeki. Tak ada, saya teruskan menjadi doktor dapur je lah. Ataupun coach dapur je. Ha, itu je lah kan. Kalau tak ada offer kat Padang, jadi coach dapur je lah. Okey, assalamualaikum semua. Kepada penggemar-penggemar daging salai, masak lomak cili api, boleh singgah di gerai Lepak Kot, Batu 7 Si Jangkang, Teluk Paling Megarang. Daripada Banting nak hala daripada Banting nak hala ke Kelang, dia belah kiri ya. Sebelah Caltex dia. Kalau nak rasa masakan esek buat sendiri ya. Meh meh koma.